dulu je masa aku yang main-mainkan dia. Ni nak buat karipap ah. Ah ha, kalau buat okay. Karipap lah. Kau kena goyang-goyang nak cabut eh? Ah kena goyanglah sebab tu baju. Okey. Perasan. Ha? Kalau boleh tu apa tadi? Apa tu? Apa nak cakap lah. Okey, okey. Ni untuk nak saya nak pasang ni lah. Ha. Okay. Pasang ni. Okey, cara pasang ni eh. Okey, tengok ah. Dekat tadi mata besar okey sini. Dia lubang sama macam tadi aku dudukkan. Oh, ke belakang tu eh? Belakang sini. Ha. So, ni memang dia masuk tapi dia ada lagi masuk dia. Dia bunyi. Ha, oh, kak. Bunyi kak so and pusing belah kiri lah. Ha, ya, betul. Ketak. Ha, maksudnya dia nak kena bagi sama ni. Oh. Ni laluan oh, ni. Oh, sama tu eh? Ha. Okey. Okey, so ambil pisau ni sama juga tadi mata dia ni. Okay, mata ni zoom sikit ni. Nak kena bagi selaras. Ha, kena hati-hati lah. Okey, so mata dia ke arah macam ni. Okey, ke arah macam ni. So, ah, tu cara dia. Okey. Oh, okey, okey. So, nanti macam pisau dia. Okey. Tutup. Tutup. Baru pasang pelak lah. Pasang pelak lah. Okey. So, dia dah. Sama tengok. Zoom, zoom. Zoom, zoom. Zoom. Nampak tak? Ah, oh, saya pakai macam tu eh. Saya pakai ni ya, boleh ya? Boleh, boleh. Pakai je. Okay. Itu memang untuk testing. Okey, ni ni akan jadi... Konon lah, ubi kentang lah tu. Ubi kentang. Okey. Okay. Oh, campak macam tu je? Haa, nampak. Haa, selalu dia buat banyak-banyak. Dia akan turun sendiri lah, perlahan-lahan. Okey, campak tak ni hasil dia. Hasil dia? Oh, okey. Oh, dadu, dadu. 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 Okey, okey. Okay. So, sini pun boleh on off. Ah, tapi biasa better plug lah bahaya. Ha. Takut saya kalau tarik dia duk pusing lagi kan. Oh. Okey, siap. Nampak. Dia okay. Kena pakai banyaklah. Tekan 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 tekan. So dia akan jadi melimpah kat sini lah. Okey, boleh. So cara nak buka balik kan? Cara buka sama macam tadi. Ambil video buka ke? Kena hati-hati lah. Tolak mana? Tak nampak. Kejap bang. Kejap bang, tak nampak. Atas. Atas. Okey. Tolak dia kena macam tu. Dia cara nak buka, okey. Okey, tolak. Sama juga macam tadi. Oh, goyang sikit-sikit-sikit and then tarik ke atas. Tarik ke atas. Keras tak? Okey. Oh, macam tu eh. Dia buka. Ini tak pakai kan? Tak pakai ledu kan sekarang kan? Tak. Okey, so saya... Kepri aja dulu. Kepri kan? So, ni nanti kita cuci lah. Okey, tak apa letak. Letak je.